impact AF terhadap saya selepas dinobatkan menjadi juara. Apa yang paling obvious sekali, apa yang nyata sekali adalah ramai yang mengenalilah, mengenali saya, dan dia rasa appreciated lah, dihargai selepas tu, kerana apabila saya berada di dalam AF, saya kurang diberikan perhatian. Macam saya cakap tadilah, saya bukan calon favorite sebenarnya. Tapi apabila saya keluar selepas dinobatkan sebagai juara, ramai yang mengucapkan tahniah daripada ahli keluarga, daripada kawan-kawan, dan juga ramai orang yang sebelum ni yang saya tak pernah kenal pun, tapi dia kenal saya. So itu pengalaman yang sangat manis lah bagi saya.